Dan pada yang sama juga kalau boleh kita nak minta student dari sini melawat ke Melaka dan mungkin ahli-ahli di sana akan datang sini untuk bertukar-tukar fikiran dan menengok suasana yang berlainan. Saya tak pernah pergi satu tempat atau balai cerap yang begini. Pada saya lengkap lah. So ini nak bersatu susah sikit nak cakap. Sebab kita kriteria yang kita tentukan berbeza. Jadi untuk satu, jadi semua kena ikut satu kriteria baru boleh bersatu. Kalau tak dia selama-lamanya dia tak akan bersatu, dia akan rapat macam tu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat OIF, selamat datang di channel YouTube OIF Omsu. Hari ini kita kedatangan tamu yang sangat spesial. Beliau merupakan pakar falak yang kebetulan datang dari Malaysia karena kita ada beberapa kegiatan Memorandum of Agreement dan lain sebagainya. Kita sangat berbahagia sekali bahwa beliau berkesempatan hadir bersama kita di ruangan ini untuk bersama-sama nanti dalam tanya jawab dengan sahabat OIF dimanapun Anda berada. Langsung saja mungkin kita sapa narasumber kita. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya Ustaz Abdul Malik Abdullah? Baiknya, alhamdulillah. Ya, Ustaz Abdul Malik ini merupakan salah satu pakar ilmu falak yang berasal dari Malaka ya Ustaz ya? Di Melaka, betul. Dari negeri Melaka bersama-sama dengan Ustaz Dr. Kasim Hambali dengan Ustaz Ahmad Zainal Abidin dan lain sebagainya yang alhamdulillah Masya Allah hari ini kita dapat berjumpa. Jadi Ustaz, ini ada beberapa pertanyaan. Yang pertama yang sering ditanyakan dari rakan-rakan semua adalah bagaimana sebenarnya perkembangan ilmu falak di Malaysia, Ustaz? Wah, pada saat ini belum berapa dapat apa nak dikatakan pandangan dari orang ramai. Jadi kita satu daripada objektifnya kita nak memperkenalkan ilmu falak ni ke seluruh rakyat. Dan satu dari objektifnya ialah kita panggil dia orang ke observatory untuk melihat sendiri apa yang kita buat semasa aktiviti falak. Bisa dilihat dari ada macam balai cerap ulul albab saya. Ya, serupa macam balai cerap ulul albab di Jasin Melaka. Baik Ustaz. Ada juga pertanyaan dari rekan-rekan bahwa apa saja program atau aktiviti dari Persatuan Falak Syari Melaka ini? Wah, aktivitinya banyak. Satu daripadanya ialah apa yang kita panggil diskusi mengenai ilmu falak. Jadi mungkin tiap-tiap bulan kita akan ada satu sesi di mana kita berkongsi ilmu dari seorang yang mahir dalam satu bidang berkongsi dengan ahli-ahli yang lain. Selain dari itu, kami juga pergi selalunya tiap-tiap bulan kami akan buat cerapan hilal di merata tempat lah. Selalunya kami akan buat dekat di Melaka juga, tak perlu pergi jauh. Dan sekali-sekala kita akan buat rombongan pergi, sebagai contoh pergi melihat gerhana bulan, kadang-kadang pergi gerhana matahari. Dan ada beberapa lagi acara-acara ataupun aktiviti persatuan. Baik, itu tadi sahabat Kaif aktiviti dan program daripada Community Persatuan Falak Syariah Negeri Melaka. Ada juga yang tanya nih Ustaz, bagaimana sebenarnya sejarah terbentuknya daripada Persatuan Falak Syariah Negeri Melaka ni? Okey, Persatuan Falak Syariah Negeri Melaka ni dia bermula dari Persatuan Falak Syariah Malaysia. Jadi Malaysia terlalu besar. Jadi Dr. Kasim dan beberapa orang telah berbincang dan mungkin
kita boleh buat secara kumpulan kecil. Jadi kita akan buat ataupun telah pun buat di Melaka. Jadi kita nak dikatakan sebahagian dari Persatuan Falak Syar'i Malaysia. Jadi kita wujudkan persatuan ni supaya kumpulannya lebih kecil. Sebab kalau kita kata Persatuan Falak Syar'i Malaysia, dia merangkum terlalu besar. Jadi kita kecilkan skop kita pada negeri Melaka saja. Jadi dia punya objektif lebih kurang sama macam Persatuan Falak Syar'i Malaysia. Okey Ustaz, kita beranjak dari bincang-bincang terkait seputar ilmu falak, kita beralih ke kerjasama OIF UMSU dengan Persatuan Falak Syariah Negeri Melaka. Apa harapan Ustaz setelah terwujudnya kerjasama ini ke depan? Okey, setelah wujudnya kerjasama antara Persatuan Falak Syar'i Melaka dengan UMSU ni, jadi kita berharap kita akan ada hubungan antara satu dengan lain, dan pada masa yang sama kita akan bertukar-tukar pandangan mengenai ilmu falak. Dan pada yang sama juga, kalau boleh kita nak minta student dari sini melawat ke Melaka, dan mungkin ahli-ahli di sana akan datang sini untuk bertukar-tukar fikiran dan menengok suasana yang berlainan di tempat yang berlainan. Itu sangat menarik itu Ustaz ya. Kita ada student yang boleh belajar di Balai Cerap, begitu pula dengan ahli-ahli yang di sana bisa sharing experience di sini dan lain sebagainya. Sangat menarik itu, sahabat OIF dimanapun Anda berada. Kemudian Ustaz mungkin pernah mendengar bahwa penanggalan Hijriah dalam dunia Islam itu cukup beragam, bervariasi. Nah, bagaimana Ustaz melihat potensi untuk bersatunya penanggalan Islam secara global? Pada masa terdekat ni saya tak nampak dia akan bergabung sebagai satu. Tapi buat masa ni kalau kita lihat yang Muhammadiyah dia akan lari 1 ataupun 2 hari dari kalender biasa. Jadi saya rasa tidak akan bersatu, tapi dia akan rapat-rapat selama-lamanya, mungkin akan rapat. Mungkin yang terakhir, mungkin ada barangkali nasihat atau pandangan Ustaz agar kalender Hijriah ini dapat bersatu? Untuk ini nak bersatu susah sikit nak cakap. Sebab kita kriteria yang kita tentukan berbeza. Jadi untuk satu, jadi semua kena ikut satu kriteria, baru boleh bersatu. Kalau tak, dia selama-lamanya dia tak akan bersatu, dia akan rapat macam tu aja. Terakhir sekali Ustaz, bagaimana pandangan Ustaz tentang Observatori Ilmu Falak UMSU ini? Keseluruhannya? Secara keseluruhan. Sebab ini pertama kali saya datang sini, jadi saya tengok agak menarik juga. Saya tak pernah pergi satu tempat Balai Cerap yang begini. Pada saya lengkap lah. Dia ada bilik tayangan, dia ada tempat-tempat untuk instrumen dan lain-lain. Selalunya dia akan tunjuk instrumen aja. Dia tak ada bilik tayangan. Kadang-kadang dia tunjuk bilik tayangan dia tak ada bilik instrumen. Jadi saya rasa sini agak lengkap juga lah. Ya, kita berharap kerjasama antara Persatuan Falak Syariah Negeri Melaka, bahkan negeri Malaysia dengan OIF UMSU ini semakin terjadi dan semakin banyak kegiatan yang bisa kita lakukan bersama. Mungkin itu saja Sobat OIF yang dapat kita sampaikan. Terus ikuti kegiatan OIF UMSU di segala media sosial OIF UMSU, di Instagram, Facebook, Twitter, dan lain sebagainya. Jangan lupa follow, subscribe, dan like konten ini. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.